لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لنا صدرنا ويسر لنا أمورنا وهل من ألسدتنا يفقه أكولنا اللهم فقحنا في الدين وعلمنا التأويل وحدنا إلى صراط المستقيم المحترم العلم علماء في هذا المكان المبارك صاحب الفضيله سيد الامام وسيد البلال وكلكم جماعه بارك الله فيكم واحسن الله اليكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته <applause> كبار يحيى ابو سكلاً سيحة. Alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana di atas limpahan dan rahmatnya Allah menghimpunkan ayah-ayah dan ibu-ibu di majlis yang sangat barakah ini di malam yang sangat tenang ini dan di waktu Allah taala itu memberikan istirahat kepada orang-orang yang ingin bermulazamah dengan Allah tidak ada ni'mat yang paling besar dalam hidup ini kecuali apabila kita dapat menilai ibadah dan ketenangan dalam hati kita kepada Allah. Dan ni'mat yang paling kuat dan ni'mat yang paling dibutuhkan setiap insan hari ini adalah ni'mat ketenangan ketika mana beribadah. Ramai orang hati dia rasa gelisah walaupun duduk dalam rumah Allah. Sebab itu ni'mat yang paling besar ibu-ibu sekiranya bila duduk dalam rumah Allah ni kita tinggalkan semua masalah dunia letak dekat luar daripada pagar surau kita nanti habis ibadah kita keluar balik ambil satu persatu masalah kita jangan tersalah ambil masalah orang sudahlah tiba-tiba tonton balik banyak lagi masalah pula orang biasanya lepas semayang masalah berkurang nah jangan tonton sekalian keluar daripada majlis ini dalam keadaan kekusutan kecuali Allah Ta'ala selesaikan semua masalah kita. Pertamanya, uh, berlegar-legar tentang permasalahan sama ada diizin ataupun tidak satu orang itu untuk melaksanakan pembersihan ke atas rumah-rumah ibadah orang yang bukan Islam. Soalan hari ini soalan penting untuk kita semua. Apabila berlaku khilaf tuan-tuan di media sosial, mana satu yang kita boleh buat ni Ustaz, adakah kita boleh untuk bersihkan rumah ibadah orang yang bukan Islam ataupun tidak boleh? Pertamanya, mari kita tengok pandangan Imam Malik rahimahullah. Pandangan Al-Imam Malik rahimahullah ni adalah di antara guru kepada Imam Syafi'i. Tetapi sebelum kita ambil Imam Syafi'i dululah. Pandangan Imam Syafi'i, barang siapa yang terlibat dalam urusan pembinaan, pembersihan... Dan juga apa-apa yang berkaitan dengan rumah ibadat orang yang bukan Islam Maka kata syafi'i itu hukumnya Allah jijik dan kotak Kenapa dia? Tidak ada perkara yang paling jijik Kecuali bersekutu dengan orang yang mensyirikkan Allah Itu pandangan alimam syafi'i rahimahullah Manakala pandangan imam malik para jemaah yang dimuliakan oleh Allah Hukum satu orang tersebut yang mana membersihkan ataupun membina dia termasuk kontraktor yang memberikan ataupun menyusun atur plan arkitek kepada mana-mana rumah ibadat yang bukan Islam Al-Imam Malik sebut hukumnya adalah haram Al-Syafi'i sebut jijik Imam Malik sebut haram Manakala Quran sebut apa Ustaz? Ah, nampak? Quran pula sebut ibayah dimulakan oleh Allah dalilnya Al-Ma'idah ayat nombor 2 kalau orang tanya apakah dalil dalam urusan macam ini Dalilnya Al-Ma'idah ayat nombor 2 Disebutkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Wa ta'awanu alal al birri wa taqwa Wa la ta'awanu alal al ithmi wal udwan Artinya para jemaah sekalian adalah Hendaklah kamu tolong bantu-membantu dalam apa-apa urusan kebajikan dan juga ketakwaan. Dua perkara. Kebajikan boleh, ketakwaan boleh wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan dan engkau itu jangan dilarang mamnu' ditolak daripada bekerjasama dalam apa-apa urusan dosa dan tidak ada dosa yang paling besar kecuali dosa mensyirikkan Allah jadi kalau kita sebut wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan kamu tak boleh pertamanya dosa mensyirikkan Allah bermaksud kalau ada orang minta kita punya pokok pisang nak buat apa katanya nak buat untuk ibadah saya minta maaf yang lain saya boleh bagi tapi urusan bahan saya untuk ibadah saya tak boleh beri sebab itu urusan mensyirikkan Allah termasuklah kata tuan-tuan berniaga ayam tuan-tuan tahu memang Tok Bomoh ni datang nak beli ayam kat tuan-tuan untuk digunakan bagi penyembahan Ataupun ayam tu dia memang guna untuk alihkan sakit orang sehat masuk dekat ayam. Kesian ayam tuan-tuan. Ayam bukan ambil vaksin Sinovac. Dia lebih terdedah dengan Omicron tuan-tuan. Ha? Jadi dia pun buat macam tu. Haram kita jual beli dengan bomoh tersebut. Sebab itu kita maklum kerana perjualan itu akan membawakan kesyirikan kepada Allah Jalla wa Ala. Yang kedua apa dia? wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan dalilnya al maidah ayat 2 ni tadi engkau tak boleh tolong membanting tulang dalam urusan itu dosa kepada Allah wal 'udwan ataupun urusan-urusan pemusuhan bermaksud apa dia ada orang kata saya nak tolong kawak saya nak tolong awak musnahkan musuh awak tak boleh satu kali tu waktu saya ceramah dekat Greek dekat Perak terus ibu-ibu sekalian Tiba-tiba saya pun adalah rasa nak makan nasi ayam. Nasi ayam dekat Betung, Thailand. Tapi nasi ayam yang halal, tuan-tuan sekalian. faham tak yang halal? Saya nak masuk, nak makan. Tiba-tiba saya terjumpa private sapu. Dia kata apa kat saya? Dia bukan tahu kita ni apa. Kita pakai kopi apa semua. Dia kata, bang, saya nak beritahu abang. Abang kalau nak saya tolong abang nikahkan abang dekat Thailand, abang jangan risau. Saya boleh tolong. Dia nak kahwin dengan saya ke sana ibu-ibu sekiranya. Memanglah waktu tu saya bujang lagi. Sekiranya. Iman tak boleh tolong menolong dalam urusan-urusan maksiat. Ya? Wala ta'awanu. Terus kalian. Alal ismi wal uduan. Kalau urusan dosa dan urusan permusuhan tak boleh termasuklah bomoh. Termasuklah apa-apa urusan sekalipun. Sebab apa dia? Ada orang kata ustaz. Bukankah dia dah bersihkan masjid kita? Apa salahnya kita bersihkan tempat dia pula? Kita ada hujah dia. Hujah dia adalah berkaitan dengan asbabun nuzul surah. Satu surah ni. Apa surahnya? Tunggu dulu. Pertamanya, ayah-ayah ibu sekalian. Seperti mana disebutkan dalam kitab Tafsir Ibn Kathir. Ketika mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu dia ni tengok dakwah Nabi sangat bergerak dengan pantas. Tiba-tiba orang kafir datang. Dia kata wahai Rasulullah dia kata apa salahnya kalau tahun ini kami sembah agama engkau, tahun depan engkau sembah agama kami. Waktu itu dia buat tawaran dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita orang jahil boleh kata ada peluang nak dakwah ni. Tetapi ayah-ayah ibu sekalian, tiba-tiba waktu itu turunlah satu surah namanya surah Al-Kafirun. Itu sebab nuzul surah Al-Kafirun. Apabila ada tawaran, satu tahun ikut agama Nabi, satu tahun ikut agama orang kafir. Akhirnya yang jawab itu Quran disebutkan bismillahirrahmanirrahim qul ya ayyuhal kafirun kau katakan kepada orang-orang kafir tersebut panggil dia eh wahai orang-orang kafir la a'budu ma ta'budun selama-lamanya aku tak akan sembah apa yang kau sembah selama-lamanya aku tak akan setuju dengan engkau nah nampak cicak pun setuju tuan-tuan dia kata dahsyat betul dia kata terus kena nah sebab itu ibu dimulakan oleh Allah Subhanahu wa taala bila disebutkan kepada kita la a'budu ma ta'budun maka pada saat ketika itu ibu sekalian aku selama-lamanya tak akan sembah apa yang aku sembah. Lepas itu Nabi menempelak dia pula. Wala antum abidu nama a'bud. A'bud. Lagipun engkau tu bukan sembah apa yang aku sembah nanti. Bermaksud apa yang dia nak buat itu adalah helah yang sangat dahsyat. Sebab itulah kalau kita nak kata ustaz dia bersihkan masjid kita besok kita bersihkan tempat dia pula tak boleh sebagai contoh katalah nanti hari Jumaat depa datang solat dengan kita. Dia kita pun bincang dengan AJK, JK eh depa ni raikan kita. Besok kita ramai-ramai AJK pula hari Ahad pergi gereja semayang pula kat sana. Boleh ke tak boleh? Mana boleh? dalam agama ni kita tak boleh berkias macam itu kita kena tunggu ijma ulama kita kena tunggu ru'yah ru'yah ataupun ra'i ra'i para ulama kita nazar-nazar mereka pandangan-pandangan mereka sebab apa dia supaya kita semua tidak disesatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ujian yang akidah begini Allah ni boleh beri kita jalan lurus Allah juga boleh menyesatkan kita jika berkehendak padanya Allah sebab itu kita selalu minta ihdinas siratal mustaqim. Mustaqim ni apa dia kata ulama tafsir termasuk al-mujahid. Tak uh, jalan yang ja, uh, dimintakan kepada Allah jalan yang lurus itu apa dia? Jalan yang mana agar Allah Taala berikan kita hanyalah jalan at-tariq yang benar yang membawa kita untuk mengenali Allah Subhanahu wa taala. Ayuhan mustami'un al-qiram. Saya nak kongsikan satu perihal. Yang mana ada satu ayat ni Kalau ustaz tanya dekat abang-abang Mesti dia biasa dengar sangat Dia mesti biasa dengar Kalau dia tak biasa dengar Bermaksud ada masalah dekat dia Seperti mana Ibu ayah dimulakan oleh Allah SWT Ayat ini adalah merupakan Ayat surah an nahl Pada ayat yang ke-90 Surah an nahl ayat ke-90 Yang mana ayatnya berbunyi rajim Kata Allah Taala, Inna Allah ya'mur bil adli wal ihsan wa ita idil Qurba, wa yanha anil fahsyai wal munkari wal bagh ya'izukum la'allakum tazakkarun Biasa ayat ni kita dengar waktu bila abang-abang? Khutbah Jumaat Maksudnya orang negeri sembilan ni pergi khutbah awal tu tak? Sebab dalam kitab Minhaj Barang siapa yang Hadis yang biasa tuan, -tuan dengar kan datang awal paling awal kata uh, suku pertama paling awal akan dapat seekor unta suku kedua seekor sapi suku ketiga akan dapat kambing biri-biri bertanduk itu dalam hadis sahih Bukhari Muslim yang ketiga akan dapat seekor ayam dan yang terakhir akan dapat se sebiji telur betul kan sebiji telur tetapi apa akan berlaku kalau orang yang datang waktu khutbah jawapan dia bukan ustaz daifuan sebut jawapan dia dalam kitab al-minhaj Barang siapa yang hadir pada waktu khutbah Kata para masyayikh Maka dia tidak akan dapat apa-apa ganjaran pada hari Jumaat Karena para malaikat telah pun menutup buku catatannya Untuk diberikan ganjaran Ketika mana khatib sedang mula berjalan untuk menaiki mimbar ha, Janganlah pula tuan-tuan datang lambat Tuan-tuan suruh Tip jangan bangun dulu Duduk dulu duduk, lu, duduk lu. Tuan-tuan sekiranya sebab apa dia? Kalau kita datang lambat saja, Khatib dah mulakan khutbah solat Jumaat kita itu hanya menyempurnakan fardu sahaja. Tak ada gajaran lain. Tak ada gajaran lain. Sebab itu lepas ini para jemaah sekalian kalau semayang Jumaat tu datang awal. Saya tak boleh ha? Ustaz. Saya kena lepak luar dulu. Saya kena bantai gudang garam. Dua batang. Lepas itu pisang. Pisang pula Ustaz. Kalau tak ada pisang saya pisang dia kata. Saya kena makan pisang. Lagi satu Ustaz. Saya kena minum air sirap. <laughs> Itu kan menu utama hari Jumaat, tuan-tuan. Saya kalau tak minum air sirap, saya rasa menyirap Ustaz tengok Ustaz. Ayah aku pula kena. Tuan-tuan sekalian. Sebab itu saya nak kata para jemaah sekalian datang awal. Datang awal. Dan ayat ini peliknya, kenapa ada dalam khutbah Jumaat? Sedangkan rukun khutbah hanya lima saja. Rukun khutbah ada apa? Lima. Tuan-tuan sekalian. Yang pertama apa dia? Yang pertama rukun khutbah mestilah dimulakan dengan pujian. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'afiruh Kalaulah dia tak sebut, imam tak sebut Alhamdulillah Maka tidak sah khutbah Jumaat Imam terlupa, tuan-tuan kena buat solat zuhur lepas tu Nah ya tuan-tuan Yang kedua, sebab itu nak jadi imam ni tuan-tuan sekalian Nak baca khutbah, nak buat apa wish. benda ni penting, fardu ain. Yang kedua apa dia? Yang kedua pula, mestilah dibacakan selawat Kat Malaysia ni, kebanyakannya Orang yang tersilap buat khutbah yang kena ganti balik kerana terlupa salawat. Itu majoriti yang berlaku. Sebab apa dia? Dah baca khutbah, dia dah naik syekh tuan-tuan. Dia dah macam diingat dia dah YB tuan-tuan bertanding PRU ke-15. Bercakap Allahumma s.a.w. Muhammad. Kita kalau pegang khutbah tuan-tuan, angkat-angkat tangan makruh hukum dia. Kalau nak waktu baca khutbah antara sunnah Nabi kita pegang sebelah tangan, pegang apa-apa kekuatan... Ini kita pegang tongkat tuan-tuan sekalian. Tonton tuan -tuan tak payah pula bila tonton nak sebut gang tonton ketuk tongkat tonton. Tonton bukan hakim. Tiba-tiba dia tonton tonton bangun tak payah. Pegang tongkat sebelah, sebelah lagi pegang meja. Meja khutbah tu. Ah sekalian. Nah, pada saat ketika itu, selawat itu rukun kedua. Yang ketiga, rukun khutbah yang ketiga Allahumma salli ala Muhammad, hendaklah ada pesanan takwa, ittaqullah pesanan takwa ni adalah nak minta ha hab qatuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun dan dikatakan oleh imam engkau jangan mati kecuali engkau mati dalam keadaan Islam awal-awal tu dah cukup makan dalamlah kalau kita faham kau ni bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benar takwa dan engkau jangan mati kecuali kau mati dalam Islam itu khatib sebut saya nanti saya sebut lagi para jemaah sekalian perkara yang sebenarnya sentuh hati kita yang keempat rukun khutbah yang keempat khatib mestilah pada saat ketika itu membacakan ayat al-Quran dia tak boleh setakat baca terjemah dia kena baca ayat Quran dia kena baca ayat Quran dia baca ayat Quran maka orang pun dengar jelas dan yang kelima dia mestilah mendoakan kepada orang-orang yang muslim hanya boleh doa orang muslim je mana boleh doakan orang yang bukan Islam itu yang tersebar hari tu dekat Pining tak silap saya. Tiba-tiba khatib tu dia pergi doa kat orang yang bukan Islam dalam hari Jumaat. Tak boleh bang. Tak boleh. Kita hanya boleh doakan kepada orang Islam saja. Sebab itu para jemaah sekalian kadang-kadang yang paling untung ni tak lain tak bukan sultan lah, sultan. Sultan pembesar-pembesar yang didoakan diri mereka pada khutbah Jumaat. Uh, memang seronok. Sebab itu kadang-kadang ni para jemaah sekalian Kadang-kadang ni Sultan ni kalau dia murka ataupun dia geram dan sebagainya Kadang-kadang kita masih lagi percaya tuan-tuan ada izah, ada mulianya pada Sultan dan Raja Kenapa? Sebab dia diaminkan nama dia Para jemaah yang dimulakan oleh Allah Taala pada hari Jumaat Walaupun ada orang sebut negative side tuan-tuan sekalian terpulang masing-masing Itu bukan urusan kita Tetapi urusan kita pada saat ketika ini adalah ada kemuliaan mereka dan ada tempat mereka seperti mana hadis dhaif sebutkan kepada kita sultan ataupun raja itu adalah bayangan Allah di muka bumi itu hadis dhaif bukan hadis maudha jadi para jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala sebab itu masyarakat kita ni tak pernah jauh para jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan taat kepada raja tuan tuan sekalian nah satu je yang kita tak apa taat nama dia raja kapur tuan tu, sekalian ataupun raja bersiung tuan yang lain, insya Allah, masya Allah, tabarakallah. Cuma ayuhan mustamiun al-qiram, Ustaz, kenapa an-nahlu ayat 90 ni ada? Saya tak puas hati lagi. Sebab ayah-ayah sekalian, satu kali ketika mana Nabi duduk dengan Sayyidina Osman, tiba-tiba Nabi pandang lama ke arah langit. Nabi pandang lama ke arah langit. Dan Nabi, bila bersama dengan Osman, Nabi, ini hadis uh, berpangkat jayyid, berpangkat hasan, pertengahan. Tiba-tiba Nabi ni tengah-tengah sembang Nabi pandang lama ke arah langit Dan Nabi Walaupun duduk bersembang Nabi akan halakan dada Nabi ke arah kiblat. Tiba-tiba Nabi menganggukkan kepala Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Angguk, angguk, angguk para jemaah sekalian pandang langit. Itu Rasulullah. Dan Saidina Uthman waktu itu telah pun menganggap bahawa ini insya-Allah mungkin ada berita yang datang daripada Allah, yang datang daripada para malaikat. Itu Rasulullah tapi kalau tiba-tiba member kita, kita tengah lepak minum dengan dia, angguk-angguk pandang langit, tuan-tuan. Tuan-tuan kena bawa dia, tuan-tuan. Vaksin yang ke-14, tuan-tuan sekalian. Takut-takut dia kena Omicron, tuan-tuan sekalian. Angguk-angguk sorang-sorang. Itu ada hak, tuan-tuan. Dia mungkin tersilap minum. Nak minum tebu tapi ketum, tuan-tuan sekalian. Dia pun angguk-angguk-angguk. Tak boleh. Sebab Rasulullah ni waktu itu wahyu. Manusia ni, tuan-tuan sekalian, kalaupun dia dapat maklumat, itu bukan wahyu, itu inham. Maka Nabi pun mengangguk-angguk dan Osman tanya dekat Nabi, "Wahai Rasulullah, ya Sayyidina Osman, kenapa? Apakah yang menyebabkan engkau mengangguk-angguk?" Kata uh, kata Nabi sallallahu "Sesungguhnya telah pun turunnya perintah Allah Taala. Sebab itu waktu turun An-Nahl ni, Nabi mengangguk-anggukkan kepala dan kita pun tak ada masalah." Ketika mana khatib sedang baca ayat ini, kita pun mengangguk-anggukkan sebagai tanda faham dan mengikuti berdasarkan hadis Hasan tadi, Rasulullah menganggukkan tanda kefahaman. Tapi ustaz, saya pun angguk juga. Angguk mengantuk tu tuan-tuan Biasanya ayat tu tadilah orang terjaga kan? Ayat tu orang terjaga. Cumanya ayat ini disebutkan kepada kita pertamanya. Innallaha ya'muru bil 'adl. Okey. Kita tengok rukun yang pertama dia. Sebenarnya An-Nahl ni ada lima nasihat paling besar. Yang pertama perintah innallaha ya'muru bil 'adl kamu itu diperintahkan oleh Allah untuk berlaku adil. Sekarang ini malam ini ustaz nak cakap daripada sudut tasawuf. Kalaulah adil secara fiqah, ianya adalah meletakkan sesuatu pada tempat dia. Sebagai contoh, adil itu adalah menjadikan penutup botol ini di botol. Kalau ustaz letak dekat cawan ini adil pun tak adil. Tak adil. Itu adil daripada sudut istilahan. Tetapi adil menurut Sufyan Uyainah. Apa dia? Adil menurut Sufyan Uyainah itu adalah mempunyai sikap yang sama kepada Allah ketika mana beribadah. Sama ada pada waktu terang mahupun sembunyi. Bermaksud apa yang ibu sekalian kata Sufyan Uyainah, seseorang sampai kepada peringkat adil jika dia beribadah kepada Allah dalam keadaan sikap yang sama walaupun cara terang ataupun cara sembunyi. Soalannya, ayah-ayah, adik-adik, abang-abang, adakah kita ni ada sikap yang sama? Kalau malam kita bangun tahajud, adakah kita pakai jubah macam pergi semayang kat surau? Ataupun kita semayang kat rumah pakai kain batik ya, duduk sampai pusat. Ingat eh, saya dulu ada bapa saudara semayang tuan-tuan sekalian pakai kain batik Ya. Berkemban. Tak larat nak tengok tuan-tuan. Member dah macam tujuh bulan tak tu. Pakai tuan-tuan sekalian saya pun kata, boleh ke semayang macam tu? Dia pun cakap boleh. Waktu kecil lah, saya kata boleh semayang tak pakai baju. Saya pun cuba dah pula tuan-tuan sekalian. Mak kata, kau jangan buat. Mak saya kata. Kau jangan buat. Saya pun belajar-belajar lagi. Saya tak faham-faham. Rupa-rupanya semayang dengan pakai baju singlet, hukum dia makroh. Semayang nampak ketiak, hukum dia makroh. Itu hukum dalam mazhab syafi'i satu. Maksud dia adil itu adalah kita ada sikap yang sama. Dia kalau datang semayang kat surau kita ni, dia betul-betul feel tuan-tuan. Betul-betul dia feel. Lepas itu kalau dia semayang kat tempat lain pun, dia betul-betul merasai dia. Itu adil. Mempunyai sikap yang sama kepada Allah. Yang kedua apa dia? Ini perintah kedua dalam surah an nahl Ayat yang selalu ada dalam solat sul Jumaat. Kenapa ni? Yang keduanya Allah minta. Inna Allah bil adil. Perintah yang kedua. Wal ihsan. Apa maksud ihsan? Ihsan ni biasa kita dengar maksudnya adalah apa dia? Beribadah kepada Allah seperti mana kamu merasakan Allah. Ya kan? Selalu kita dengar macam itu. Tetapi ihsan malam ini yang kita nak bahas menurut juga Sufyan Uyainah. Menurut Sufyan Uyainah rahimahullah. Nafa'na fi ulumihi fi daraini amin rabbal alamin. Ihsan itu ayah ibu sekalian bermaksud menjadikan batin itu jauh lebih baik dari zahir. Seseorang yang mencapai maksud ihsan adalah batinnya jauh lebih baik daripada zahirnya. Kehidupannya jauh lebih sempurna, hidupnya jauh lebih mulia dan kekuatannya jauh lebih barakah kepada Allah Jalla wa Ala. Sebab itu ayuhal muslimun al-kiram itu perintah dia yang kedua. Apa dia perintah yang ketiga? Wa ita'izil qurbah. Dan kamu itu Beri makan Kurniakan kongsi rezeki Kepada ahli kaum kerabat kamu Subhanallah Sebab itu Kalau mohon maaf ya, Kalau ada ibu-ibu yang menghadapi suami Yang mungkin terlupa nak bagi tahu Nafkah kepada isteri ni Sesungguhnya pada khutbah Jumaat Suami dia tu termenung banyak Alhamdulillah Pasal perintah ni wa ita izil kurba. Engkau kena beri apa-apa pendapatan dan perkongsianmu itu terhadap isterimu itu. Hukum isteri buka dompet suami tanpa izin makroh tahrim. Makroh sebab dompet ni dia termasuk sebagai perkara yang aib. Dia aib kalau tiada perihal. Tetapi harus untuk isteri buka dompet suami kalau suami dia tak beri nafkah satu. Yang kedua, wajib untuk isteri buka dompet suami, kalau tak buka anak tak dapat susu, anak akan sakit. Wajib ambil duit dalam dalam dompet suami. Tu tak kira haram. Itu wajib pula buka dompet suami. Ustaz, dompet suami saya ada password. Uish. <laughs> Macam mana tu? Dompet ada password? Uh. First time ustaz dengar. Seperti so, ibu dan ayah yang dimulakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tak boleh. Macam tu juga ayah-ayah tak boleh buka susuka hati dompet isteri. Dan jangan ajar anak-anak kita pergi ambil duit mak kat dalam dompet. Anak kita pun buka lah dompet. Para jemaah sekalian, benda tu benda tak baik. Ajar anak kita pergi pergi ambil duit kat dalam dompet ayah. Dia pun ambil para jemaah. Itu ada hijab di antara anak dengan ayah. Tak boleh macam itu. Apa hijab antara anak dengan ayah? Yang pertama, simpanan wangnya. Yang kedua, bilik istirahatnya. Yang ketiga Emosi ayah dan ibunya Itu hijab antara anak dan juga Mak ayah So itu ibu dan ayah yang dimulakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita tak jaga macam itu Lama-lama pula tu Bila kita kata Suruh anak kita pergi ambil Dia pun kata mak dah dapat duit Okey baik pergilah belanja Lama-lama bila kita tak ada Anak kita pergi cakap sorang-sorang Mak tak ada duit ha, Pergilah ambil dekat dalam dompet Terima kasih mak Dia cakap sorang-sorang dia pun ambil seorang-seorang. Dia yang cakap, dia yang beritahu jawapan. Tak boleh, ibu ayah sekalian. Sebab itu, eh, makroh kalau kita ni suka hati buka aib. Suka hati dia ni bukanlah nak kata haram yang haram. Tak baik. Sebab ianya makruh Perkara yang kalaulah boleh datangkan musibah Boleh datangkan fitnah Boleh datangkan satu keaiban Sebab itu Masya Allah Tabarakallah Ustaz Dalam rumah tangga mana ada aib Siapa kata tak ada aib Ustaz dalam rumah tangga mana ada rahsia? Kalau tak ada rahsia, tak payah Nabi nak pe nak pergi bersuluk sampai naik gua hirak. Baik Nabi beramal kat rumah aja. Kalaulah tak ada masa Nabi untuk bersendirian, berkhaluat, menyepikan diri Nabi daripada isteri Nabi, lebih baik Nabi beramal kat rumah, lebih afdal Nabi berjemaah kat rumah daripada Nabi naik gua hirak. Sebenarnya antara suami dan isteri pun ada keadaan yang khususnya jauh lebih baik kita berkongsi dengan Allah sebab hubungan dengan Allah tak boleh putus hubungan dengan, dengan isteri ada jalan putus hubungan dengan Allah tak ada jalan putus ibu ayah dan dimulakan Allah Subhanahu wa taala itu perintah yang ketiga wa itaidul qurbah yang keempat apa perintah dalam an-nahl ni wa yanha anil fahsya'i wal munkar engkau itu perlu mencegah kemaksiatan dan melawan kemungkaran mencegah kemaksiatan dan melawan kemungkaran. Ini sekarang ni para jemaah sekalian. Kawan-kawan kita yang ada dekat Mekah itu dah mula kembali berjarak. Orang yang nak pergi ni para jemaah sekalian ada yang dah ditangguhkan. Tak boleh nak pergi. Saya tak tahu betul Omicron punca daripada Kaabah ke ataupun punca daripada konsep Festival of Riyadh. Ini konsep yang melampaui batas Dipanggil Pitbull Baru-baru ni pula Salman Khan Dengan konsep ada Gambar Iblis bertanduk dua pula tu Sedangkan bertanduk dua itu memang ada dalam hadis Akan datang ni nanti di satu Di kawasan namanya Najat Di kawasan Saudi Yang mana akan datangnya tanduk Iblis Masalahnya adalah pergi konsep Pakai jubah tuan-tuan Cannot brain orang Melayu cakap tuan-tuan Pakai jubah, pakai purdah, cocok langit, tuan-tuan. Kita orang Melayu tarik tasbih, dia cocok langit. Hai. Ini yang datangkan musibah kepada kita. Ini datang musibah kepada kita. Sebab itu kena lantang. Saya percaya kalau ada konsep yang berskala besar macam itu kat Malaysia ni, ulama' kita mesti akan turun ke jalanan, tuan-tuan. Jakim mesti akan bantah. Saya percaya. Raja-raja termasuk jabatan-jabatan agama Islam kerajaan negeri mesti akan kerahkan semua ustaz-ustaz dia di ceramah-ceramahnya mesti tuan-tuan akan diserang bertubi-tubi. Itu dekat ni tanah Nusantara. Bayangkan dekat tanah yang ada barakah. Yang ada Mekah dengan Madinah. Ada Mekah. Kita mana ada Mekah? Kita ada Melaka je tuan-tuan. Mana sama Melaka dengan Mekah? Bunyi je lebih kurang. Ha, sekalian. Sebab itu para jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala itu perihal dia. Ha. Ya. Kerana cegah kemungkaran. Wa yanha 'anil fahsya'i wal fahsya' ni dia mungkar termasuklah perzinaan. Dan disebutkan kepada kita wal mungkar kemaksiatan. Dan yang kelima apa dia? Wal bagh ataupun wal baghyu. Baghyu ni maksud dia adalah permusuhan. Musuh ni Allah Subhanahu Wa Taala sebut termasuklah dalam hadis ada nyatakan kepada kita tidak ada dosa yang akan Allah Taala berikan balasan di dunia dan Allah siapkan untuk jadi hari akhirat kecuali al baghyu wa qati'atihir rahim. Kecuali Allah Sallallahu Alaihi Wasallam orang yang membuat permusuhan dan memutuskan silaturahim. Itu disebutkan kepada kita. Sebab itulah al baghy ataupun al baghyuni sebenarnya ianya lima pesanan Allah pada dalam satu ayat sahaja. an ayat ke-90 para jemaah yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Sebab itulah ayat ni dia kekal relevan. Dan pesanan ini, ayat ini sempurna untuk diri sendiri, ahli keluarga dan masyarakat. Tak percaya kita tengok. Pertama perintah untuk diri sendiri. Innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan untuk diri sendiri. Wa ita izil qurba untuk keluarga engkau. Wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baq untuk masyarakat engkau. Sempurna ke tak sempurna ayat itu? Sempurna. Sebab itu lepas ini para jemaah sekalian, kita dah faham. Selama kita hidup 60, 50, 30, 20, 10 tahun, Ayat ini memang akan selalu kemas berada dalam khutbah Jumaat. Sebab pertamanya ada lima indikator penting dan yang keduanya ia mencakupi individu, keperluan kepada keluarga dan juga keperluan kepada masyarakat. Cantik tak agama ni? Cantik. Kadang-kadang kita yang belum cukup faham ke akar-akarnya, kita cakap tak ada, tak ada dalil, tak ada riwayat, tak ada tak ada tak ada itulah yang selalu. Tapi Inilah yang terkandung seperti mana dalam amalan-amalan yang telah disusun oleh para ulama kita tamam. Dan uh, ibu ayah yang dimulakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala tahu tak? Ketika mana kita dah menyempurnakan kelima-lima perkara ini. Namun kita minta Allah supaya tak bagi kita gagal. Tak bagi kita gagal sebab kalaulah kita tak berjaya melaksanakan kelima-lima perintah dalam An-Nahl ayat 90 akan ada masalah kepada kita bila kita balik nanti. Bila kita balik nanti, kita dah melalui apa titian sirat ataupun sebagainya, kita nak ambil buku catatan amalan kita. Ambil buku catatan amalan ni ustaz, itu bukan kisah tak ada dalil, ada dalil. Apakah dalil yang kita akan ada buku nanti di hari akhirat? Apa dalil dia? Dalil dia surah al-Isra ayat 14. Kalau orang tanya kita, apakah dalil bahawa apa yang kita buat ini tercatat dalam buku amalan dalamnya surah Al-Isra ayat 14. Apa ayat ni ustaz? A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Iqra' kitabaka kafa binafsikal yawma 'alaika hasibah. Artinya apa dia para jemaah sekalian? Disebutlah bacalah kitabmu itu. Cukuplah dirimu sendiri pada waktu ini sebagai penghisap terhadap dirimu sendiri. Apa maksud dia para jemaah sekalian? Maksud dekat sini di antara gemetarnya hati dan perasaan manusia adalah apabila dia nak ambil buku catatan amalan dia. Dia nak ambil tu bergetar tangan dia. Turun naik muka dia. Dia takut tu boleh sampai pecah muka dia. Sebab itulah Al-Imam Al-Ghazali ajarkan kepada kita ibu-ibu yang nak ambil amalan dia, buku catatan amalan dia dengan tangan kanan dia. Empat je doa Jangan pernah tinggal Siapa yang ajar kita? Al-Imam Al-Ghazali Dalam kitab apa? Bidayatul Hidayah Empat je perkataan dia Bismillahirrahmanirrahim Allahumma A'tini Wahai Allah Berikan kepada aku Kitabi Kitab aku Biyamini Dengan tangan kananku Ya Allah Empat je perkataan dia Ibu ayah ikut ustaz Bismillahirrahmanirrahim Allahumma, Allahumma A'tini, a'tini. Kitabi Biyamini Empat je perkataan dia Maksud dia apa Ustaz? Allahumma Wahai Allah A'tini Berikan kepada aku kitabii Kitab aku Ya tu merujuk balik kepada kita Biyamini Dengan tangan kananku Ya Allah jadi bila kita nak ambil kitab kita dengan tangan kanan ibu ayah yang dimulakan oleh Allah Subhanahu wa taala kita ambil sebab itulah doa ini dibacakan ketika mana kita ambil wuduk Ambil wuduk ni Allahumma aatini kitabiy bi yamin Cukup doa itu minta kepada Allah ya Allah jadikanlah tanganku ini ya Allah merupakan tangan yang akan menerima kitab sebab itu antara amalan almarhum Tuan Guru Ustaz Ismail Kamus Dia kalau baca Yasin dia akan kira dekat tangan Dia kira dekat tangan Supaya apa? Supaya tangan dia ada isi Tangan dia ada amal Tangan dia ada zikir Sebab itu tak sama tangan kita dengan tangan ulama' ni Dia pegang orang sakit je bergetar dah badan orang tu Dia sentuh dada orang orang rasa sejuk Pada jemaah yang dimulakan oleh Allah Ta'ala Dia pegang kepada budak Budak boleh jadi pandai Bukan sebab dia ada miracle. Tapi sebab apa amalan dia. Tabaruk dengan ayat-ayat Al-Quran tu. Yang menjadikan sesuatu pada keberadaan diri dia. Tak sama. Bila kita dah bermula dengan Quran. Dia akan tetap dengan Quran. Satu kali tu para jemaah yang dimuliakan oleh Allah. Kisah-kisah pejuang Islam ni. Dia ni Baru-baru ni kita dah jumpa kan Pembunuh kepada satu orang imam Palestin yang bertugas di Kuala Lumpur Dan dia dah balik ke Gaza Dan ketika mana dia telefon Dia sebagai intelligence of Israel Pemberi maklumat Dia apa dia rakyat Palestin ni Tali barut para jemaah sekalian Dia lah yang bunuh Imam yang bertugas itu Dan bila dia sampai Dah sampai balik ke Palestin Nak masuk dia nak minta duit Hamas berjaya pintas kan dia punya panggilan dan Hamas dapat tangkap dia lah yang bunuh imam yang bertugas di Kuala Lumpur para jemaah sekalian saya takut dengan tempat kita ni tokoh Gaza dibunuh kat sini tokoh Korea Utara dibunuh dekat sini tuan-tuan ai apa hal jadi macam ni tuan-tuan sekalian nah sepatutnya tak cantik macam itu sepatutnya tak cantik macam itu apa sebaliknya wallahu alam tetapi cantik macam itu ada sesuatu kelonggaran yang ada kat situ cuma ni para jemaah yang dimulakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala macam itu jugalah bila amalan ni dah sebati dekat kita ulama-ulama eh, yang berjuang ni satu kali tu dia ni dimasukkan ni ke dekat Mesir ulama-ulama ni dia dimasukkan ke dalam penjara bawah tanah kenapa dimasukkan dalam penjara bawah tanah supaya tak jumpa cahaya ada dua cara Dua cara untuk menggilakan banduan. Yang pertama, dimasukkan dalam penjara bawah tanah tanpa cahaya. Yang kedua, dimasukkan dalam penjara yang penuh dengan warna putih. Itu ni semua adalah psikologi buli. Sebab itu, banduan-banduan Palestin yang keluar daripada penjara Israel banyak jadi gila. Termasuk penjara Mesir. Mereka buat macam itu kepada ulama-ulama satu orang ulama ni para jemaah sekalian, dia nak dudukkan ulama ni dekat bawah bawah penjara. Tak ada udara, tak ada apa. Tapi dia pelik daripada bulan ke bulan, daripada bulan ke bulan ulama tersebut tak jadi gila. Dan ulama tersebut pula ibayah sekalian, dia dapat mengatur masa dia. Rupa-rupanya apa yang berlaku ulama ni dia tak pernah tinggal ayat wasyamsi wa duhaha. Demi matahari dan demi pada waktu pagi, waktu duha. Setiap kali dia tak tahu pun pukul berapa kat luar tapi mulut dia terus terlintas keadaan tersebut. Bismillahirrahmanirrahim. Wasyamsi wadhuhaha. Kalau tak pun dia akan baca surah ad-duha. Wadduha walaili idza saja. Dia dah terautomatik pada dirinya sebab dah jadi sebati. Eh ustaz. Mustahil. Tak mustahil. Tuan-tuan tak pernah jumpa orang yang koma tetapi tiba-tiba waktu semayang je tuan-tuan dia boleh gerak tangan dia sendiri. Tuan-tuan sekalian. -tuan sebab unconscious mind dia minda separa sedar dia tu dah memang sebati dengan Allah dah memang sedap dengan Allah waktu itu para jemaah yang dimuliakan oleh Allah hebat dia bukan sah ini peringkat bukan sahaja jasad dia dah sujud kepada Allah tapi itu peringkat hatinya telah pun sujud kepada Allah kita ni para jemaah sekalian kita sujudkan lutut baru hati sujud itu peringkat kita kalau ha kalau kepala tak sujud, hati tak sujud kepada Allah. Tapi ulama dahulu para jemaah sekalian, mereka dah peringkat lebih tinggi iaitu mereka yang menarik hati mereka sehingga jasad yang mengikuti hati. So itu hari ni ayuhan mustami'un al-qiram apa tanda dia? Apa tanda dia kita ni jasad yang mengawal hati. Tanda dia kalau orang buat taat, orang ajak kita buat taat, kita lagi suka nak buat taat. Tapi kalau kita sendiri-sendiri, hati kita mungkin jadi lemah. Sebab so, itu ayuhal muslimun al-kiram Peringkat para ulama itu Mereka tidak ada penipuan dan kepalsuan pada hati mereka Ayah-ayah ibu sekalian Perkara yang paling berat hari ini adalah Jika kita berdusta kepada hati kita Itulah penipuan yang paling sejati Kita bagi laluan dekat azan ke terus? Oh, kalau ustaz kita bagi laluan azan Eh, tadal insyaAllah Tukang Bilal dipersidakan InsyaAllah Dah azan kan? Ha. Ha, fadal, fadal. Ni tukang Bilal tak bangun kan? Ada makcik pula bangun ke depan ni kan? Ha, dia bersidakan insyaAllah. Terima <laughs> kasih. Amin, amin, amin ya rabbal alamin Sambung sikit lagi satu huraian yang penting untuk menyempurnakan pengajian kita malam ni Jadi ibu ayah yang dimulakan oleh Allah Subhanahuwataala, Ulama' ni Dia minta dengan amalan tersebut Dia tak jadi di antara kelompok-kelompok yang menipu kepada Allah Yang menipu kepada agama Dan para jemaah sekalian nak tahu Siapakah kelompok yang menipu dalam agama? ada jawapannya dalam al-Quran. Mudah ayat. ayatnya pun jelas ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Kau nak tak aku tunjukkan dekat engkau satu orang ataupun orang-orang yang menipu dalam agama. Yang pertama, kategori ibu dan ayah, kita nak tahu siapakah orang pertama yang menipu dalam agama apa dia? Fadzalikal ladzi al yatim, iaitu orang yang mengherdik anak yatim. Teruskan. Oh, anak yatim dia herdik, Anak yatim ni para jemaah sekalian Allah ni muliakan dia Sebab Rasulullah pun datang ni daripada anak yatim Dan banyak je para alim ulama yang datang daripada anak yatim Allah Ta'ala jaga mereka Di antara tanda orang itu pendusta kepada agama Adalah mereka itu mengherdik, membenci anak yatim Ambil kesempatan dekat anak yatim Istilah hari ni Charity make money Istilah yang sangat tak baik Kebajikan membawakan kepada keuntungan. Tapi budaya ini berlaku pada peringkat nasional termasuk peringkat internasional. Tak dapat kita nafikan secara faktanya. Gerakan-gerakan ha? begitu. Sebab itu kita tak boleh ambil kesempatan. Yang kedua apa dia Ustaz? Yang kedua kategori pendusta kepada agama. Walayahudu ala tu'amil miskin. Dia ni menolak untuk beri makan terhadap orang-orang miskin Bagi lah makan dekat orang miskin Tak kisah orang mana Para jemaah sekalian. Orang tempatan Orang Myanmar Orang mana tadi Orang uh, Nepal Nak bagi makan Bagi orang miskin Orang miskin tu Islam ke kafir bagi Orang rohinya Tu tak nak bagi makan dekat long lion Long cat Long biawak Long tiger Bagi Faham-faham tak? Faham sudah Tuan-tuan sekalian Bagi makan Sebab kalau tak bagi makan nanti Dia buat jenayah pula Bersembunyi di rumah maknya Tuan-tuan Wih -tuan. cerita dalam Saya suka tengok tuan-tuan dia -tuan, sembah Okey tak apalah Bermaksud you hebat Ha <laughs> ayat dah Tuan-tuan sekalian -tuan, tuan -tuan, Dia cakap berpegang-pegang kat dalam media sosial Mana PDRM Makci ni Saya kata Dahsyatlah berada di Saya tengok juga tuan-tuan Dia kalau bagi ceramah kat sini tuan-tuan Mesti penuh tuan-tuan Tuan-tuan sekalian Cuma apa yang nak disebutkan para jemaah yang dimulakan oleh Allah Ta'ala Ish Bila tengok naus min undang zalik Undang-undang ni jemaah sekiranya Wajib taat Sebab itu Zaki Anas pernah sebut Jenayah membawa padah Tuan-tuan ingat ayat tu 999 Tuan-tuan jangan telefon 994 pula Dah tak ada dah Dulu 994 nombor telefon Bomba Sekarang ni tuan-tuan daripada jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala termasuklah eh, di antara pendusta kepada agama mereka menolak untuk beri makan kepada orang-orang miskin termasuklah ni kuota majlis ustaz saya buat majlis sikit-sikit tak apa tak jemput tak apa para jemaah sekalian tapi dah jemput kebulu bawa miskin 300 orang jemputan berapa banyak kuota untuk orang miskin tak tak ada ustaz saya jemput kawan-kawan teman-teman artis-artis mana boleh macam itu Asnaf jemputan paling awal untuk majlis tahlil, majlis kesyukuran, walimatul urus. Jangan buat majlis kalau tak ada orang miskin untuk makan majlis tersebut. Dengarlah ayat itu. Sebab orang yang tak bagi makan kepada orang miskin ini itu ha? Lam ha? nakun masakin. Orang ni dia tak bagi makan dekat orang miskin, maka dia termasuk orang di dalam neraka sakar Allah Taala. Jadi kalau kita ambil majlis tersebut pastikan orang miskin ada dekat situ. Itu kategori orang kedua pendusta kepada agama. Kategori yang ketiga apa dia? Fawailulil musallin alladzi ann salatihim sahun. Pendusta kepada agama ni dalam solat dia ada kelalaian. Apa maksud kelalaian ustaz? Ulama tafsir membahaskan sahun itu bermaksud adalah dia tidak menghargai ibadah. Dia juga tidak menghargai waktu ibadah. Dia tak kisah pun apa yang berlaku pada saat keadaan tersebut. Bahkan dia mengabaikan dia. Ustaz nak beritahu. Wa imma orang yang tersekat di atas bumbung kerana banjir, dia wajib semayang. Ustaz, saya dah duduk 4 jam dah. Kenapa lambat sangat? Tak ada bantuan datang. Iyakah? Saya tengah tunggu. Tunggu siapa? Abang Viva. Tentu Abang Viva. Nah, hebat dia. Ya. Sampai tak silap saya, ada orang kata kat masjid negara dia doakan dia tu. Saya kata tuan-tuan hebat Abang Biva ni. Dia buka bukan orang senang kan. Orang susah tuan-tuan. Saya betul lah orang kata kadang-kadang orang susah ni dia membantu sehabis mampu. Orang senang membantu semampunya. Kita kita. Kita ni tolong alat ni saya bantu semampu saya lah ya. Tetapi orang soleh dia membantu sehabis mampu. Apa lagi dia boleh buat? Dia buat para jemaah Sekilan Dia buat Allah SWT Muhammad ala Muhammad alihi Tapi ayat ni tadi, فَوَيْلُ لِلْمُسَلِّينَ أَلَّذِنَهُمْ أَنْصَرَاتِهِمْ سَحُونَ Kategori yang ketiga pendusta kepada agama, dia solat, dia tak rasa Allah. Itu saya takut tu. Saya tak nak, saya tak nak saya datang seremban daripada Kuala Lumpur tu, tuan tu, sekalian. Semata-mata sebab jemputan, tuan sekalian. Saya selalu minta dalam kereta, tak nak lah sebab macam itu. Saya buat sebab Allah Ta'ala. Saya malam pagi petang, jadual susun, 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 susun. Hari ni saya ada empat tempat. Allah ala Muhammad Itu pun ada beberapa, beberapa, kali clash Tapi sebab abang ni dia lama dengan saya Dia punya syafaat kabel besar sikit Dia nak panggil kata Saya pun tengok masjid surau ni pun betul-betul para jemaah sekalian Saya pun sayang negeri sembilan ni eh? Allah SWT ala Muhammad Saya betul-betul sebenarnya harap negeri sembilan ni Terus jadi kubu kuat lebih lantang Pertahankan ahli sunnah wal jemaah Amin ya rabbal alamin. Sekiranya. Kita buat perkampungan sunnah kita yang betul-betul sunnah. Ha? Kita buat. Sekiranya. Sebab kalau Negeri Sembilan ni tak jadi di antara tonggak untuk jaga Malaysia, ulama-ulama ada, -ulama ustaz-ustaz dia tak jadi tonggak, Negeri lain ambil. Negeri lain ambil. Jadi kita kena pastikan sejarah-sejarah dulu, sejarah Minangkabau, ulama-ulama Minangkabau, ulama-ulama asal Indonesia, tuan-tuan sekalian yang besar pertahankan kita yang memang ada karamah yang tinggi tarikat dia pada Allah Taala tu tuan-tuan sekalian itu ada pewaris dia itu ada pewaris dia tuan-tuanlah tuan-tuan jangan setakat nak mewaris itik salah je tuan-tuan waris itik salai daging lemak cili padi apa ha, uh, itu je lah tuan-tuan makan macam kalau saya saya tuan-tuan sanggup pergi ke pedas tuan-tuan nak makan tengah hari bawa isteri tuan-tuan sekalian Masya Allah Tabarakallah Jangan wariskan benda tu je. Waris akidah. Waris perjuangan ulama'-ulama' kita. Uh, Sekarang mudah-mudahan. Amin. Alamin. Sikit lagi tuan-tuan. Kategori yang keempat. Siapakah itu orang yang berdusta dalam agama? Iaitu orang-orang yang memperlihatkan dirinya. Iaitu orang yang ria. Dia termasuk pendusta kepada agama. Uh, dia nak orang puji dia bagus. Dia nak dalam keadaan tersebut para jemaah askilan dia rasa bahawa sayalah yang terbaik. al hum yura'un. Ha. Na'udzubillahimin zalik. Wa yamna'unal ma'un. Dan yang kategori kelima pula para jemaah yang dimulakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Iaitu, orang yang enggan berikan bantuan. Tak nak berikan bantuan. Benda baik tak nak berikan sokongan. Macam itu juga. Wa yamna'unal ma'un ulama syarah ni wa yamnauna ma'un mauni termasuk orang yang tak nak keluarkan zakat itu pendusta agama dia tahu ada orang susah ustaz boleh tak kalau saya bayar zakat sendiri dekat asnaf secara undang-undangnya tidak sah secara hukumnya sahlah secara undang-undang tak sah sebab kalau kita nak bahagikan zakat sendiri pada jemaah sekalian apatah lagi dia bayar zakat kat negeri lain Ha. Negeri Sembilan ni tuan-tuan cukup main ramai orang susah perlukan zakat. Bayar kat negeri kita. Ada orang minta negeri lain tuan-tuan. Kenapa? Ada sebagian tempat dia boleh adjust tarikh. Ada sebagian tempat ada pula pemulangan tuan-tuan sekalian. Saya tak nak sebut lah. Nah, na'uzubillah Bayar zakat kita. Zakat pendapatan, zakat simpanan, zakat emas, zakat kobau, zakat lembu, apa-apa yang ada para jemaah yang dimulakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala tersebutlah juga wayamnaunal maun dia ni enggan untuk berikan bantuan bantuan ni termasuklah dan sebagai ulama tafsir sebut apa-apa alat-alat perkakas rumah tangga ha. apa-apa alat-alat perkakas rumah tangga senang cerita di antara lima ciri-ciri orang yang dustakan kepada agama Allah yang pertama mengherdik anak yatim anak yatim yang kedua, menolak untuk beri makan kepada orang miskin. Yang ketiga, mereka yang melalaikan solat mereka bermaksud tidak menghargai waktu ibadah. Yang keempat, mereka yang beramal kerana riak. Yang kelima, wayamnaun almaun. Mereka itu termasuk dan enggan memberi bantuan seperti mana yang disyarahkan oleh ulama dalam kitab tafsir Al-Imam Ibn Kathir. Oleh kerana itu para jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan kita semua ini mendapat kebajikan dan kasih sayang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Terima kasih banyak-banyak di atas kehadiran, sangat hargai di atas perhatian. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan syurga Allah yang paling tinggi. Amin ya rabbal alamin. Ah, Ibu-ibu sekalian, secara kesimpulannya sebentar tadi antara indikator yang paling penting adalah kita nak minta doa supaya Allah berikan kitab kita dengan tangan kanan kita. Sebab kalau dengan tangan kiri, ya Allah, susah kita. Di antara ketakutan yang paling berat, mula mulakan langkah dah dapat kitab tangan kiri. Ush. Empat je perkataan dia. <tik> Allahumma a'tini kitabi biyamini. Wahai Allah, kurniakan aku kitab aku dengan tangan kananku ya Allah. Wallahu a'lam. Terima kasih insya-Allah sama-sama kita berdoa kepada Allah. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنا اننا من الخاسرين ربي يسر ولا تعسر ربي تامل بالخير سبحان ربك رب عزة عما يسفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته